Sesuai yang kita apa video nak ada macam mana nak simang cium film kau ada like atau subscribe kan gua nanti. Hai. Eh, mai ba meng nak tuk meng alu pai ka jot leuk. Chak ga nok. Nah. Suat etan Bila kat orang yang bila kat dalam macam-macam. Eh, celup pun pula songak. Nak kat masuk dengan. Eh, celup. Pula. Songak. Eh, celup songak berapa dengan demo? Ya, bak, met. Grapes nak kap. Bila cuba sapra kat mana? Dia lemah dia kena. Gak baik isi, wak. Pretty sure you don't want that. Auntie, no. It's a little bit now, maybe it's up in there. I think it's just so it's a little bit. She looks not your super. Hi, everyone. You do something. Me, I got to know. Meilleur mais c'est toujours thank you.
Ini sama aku dah nak kalau masak dengan anak. Bye-bye.